Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam Berita PAS bersama dengan saya, Hezri Yassin. Adun Salur gagal fahami perintah Aaron Ferd. Adun Salur Datuk Hussam Musa dianggap keliru dengan keputusan Mahkamah Perintah Injaksi Aaron Ferd pada perbicaraan kes Wisma Tok Guru Dun Salur baru-baru ini. Setiausaha Perhubungan PAS Kelantan, Datuk Che Abdullah Matnawi berkata, kandungan perintah injaksi Aaron Ferd tersebut sama sekali tidak menentukan pemilikan bangunan berkenaan secara sah. Sebaliknya, kata beliau, perintah injaksi berkenaan mengarah supaya kedua-dua belah pihak supaya tidak mengganggu dan memprovokasi antara satu sama lain. Perintah itu diberikan sementara menunggu hak pemilikan premis berkenaan diputuskan oleh mahkamah nanti. Kita sebenarnya tidak berminat pun nak layan adun PAN, tetapi ucapan dibuatnya begitu angkuh, sombong dan bersifat provokatif. Ia juga bercanggah dengan keputusan mahkamah dalam aspek perintah injaksi Aaron Ferd, katanya di Kota Baru semalam. Mahkamah Tinggi Kota Baru minggu lepas memutuskan kedua-dua pihak Parti Amanah Negara PAN dan PAS boleh menggunakan bangunan itu selagi tidak berlaku sebarang provokasi. Bagaimanapun, pada satu ceramah 13 Januari lalu, Hussam berulang kali mengaku sebagai pemilik bangunan berkenaan. Tuduhan tidak berasas cuba cemar nama Ummah. Tuduhan dan cemaran yang dilontarkan terhadap gerakan pembela Ummah ataupun Ummah pasca konvensyen kebangkitan Ummah KKU adalah tidak berasas sama sekali. Sebaliknya, satu usaha putar belit untuk mencemarkan nama baik Ummah sebagai sebuah gerakan sivil yang berpengaruh. Begitu pandangan yang dikongsikan oleh Ketua Sekretariat Ummah sendiri, Saudara Aminuddin Yahya, berkenaan kontroversi yang bertali arus yang dikatakan terhasil daripada ucapan-ucapan semasa KKU berlangsung. Semua tuduhan yang dilontarkan oleh pihak media itu tidak berasas, tetapi sebaliknya cuba untuk mencemar nama gerakan pembela Ummah. Pihak media yang tidak bertanggungjawab itu tidak ambil semua fakta, tetapi sebaliknya banyak spin dan memutar belit cerita asal dan maksud sebenar yang disampaikan dalam kenyataan pengurusi Ummah Ustaz Ismail Minna Ahmad ketika konvensyen kebangkitan Ummah yang diadakan di Kompleks Pusat Islam Kuala Lumpur 13 Januari lalu. Menurutnya, komen-komen negatif seperti ini jelas menandakan mereka takut akan kebenaran. Biarpun terdapat komen-komen negatif, tetapi jumlahnya kecil berbanding ramai yang menyokong. Jelasnya lagi, Aminuddin berkata ini membuktikan bahawa KKU berjaya bukan sahaja mengumpulkan ratusan ketua-ketua badan bukan gajian NGO, tetapi mesejnya secara keseluruhan sampai kepada rakyat dengan jelas dan positif. Justru Ummah tidak merasa gundah-gulana dengan sedikit komen-komen negatif ini, malah lagi bersemangat untuk terus berjuang nasib Melayu Islam di negara ini pada masa hadapan. Kadir Jassin, mereka cerita untuk jatuhkan PAS. Dakwaan berlaku pakatan bahawa BN sudah menyerahkan Kelantan kepada PAS dalam PRU14 hanya rekaan musuh yang mahu menjatuhkan PAS. Setiausaha PAS Negeri Kelantan, Datuk Che Abdullah Matnawi berkata, mulut musuh-musuh parti itu akan terus menyerang PAS bertujuan menumbangkan kerajaan itu di Kelantan. Kami tidak pernah dengar satu kenyataan atau bayangan sekalipun daripada pemimpin PAS sendiri atau dari mulut Presiden sama ada secara terus atau secara kiasan bahawa adanya pakatan ini. Kenyataan-kenyataan ini keluar dari mulut musuh PAS yang kononnya Presiden yang kata semua ini dilakukan musuh PAS, nak percaya tidak, itu terpulang. Katanya pada sidang media di Kompleks Kota Darul Naim di sini hari ini. Semalam, Ahli Majlis Pemimpin Tertinggi Bersatu Dato' Abdul Kadir Jassim menerusi blog rasminya mendakwa Presiden UMNO Dato' Sri Najib Razak dikatakan membuat perbincangan sulit dengan Presiden PAS Dato' Sri Abdul Hadi Awang untuk membenarkan PAS terus menguasai Kelantan pada pilihan raya umum akan datang. Dalam pada itu, Cik Abdullah berkata, Amanah pula tidak berbuat apa-apa bagi menghalang usaha UMNO merampas negeri ini daripada PAS. Apa yang mereka buat? Sering mempertikaikan kesungguhan PAS melawan UMNO, malah seolah-olah berperang membantu UMNO menang di Kelantan. Contoh pada hari ini, berlaku rayuan di tempat mengenai daftar pemilih yang PAS daftar, UMNO bantah, yang UMNO daftar, PAS bantah. Tetapi Amanah tidak bantah apa-apa. PAS saja yang melawan dengan UMNO, katanya. Beliau turut mendakwa, Amanah berkomplot dengan UMNO dan sememangnya mahu melihat kejatuhan PAS.
Dalam perbincangan persempadanan semula di negeri ini, kita sertai dan buat bantahan mana-mana taktikal yang beri kelebihan kepada UMNO. Tetapi Amanah tidak bantah. Mereka ini memang setuju UMNO menang dan nak tengok kekalahan PAS, katanya. AFC 23, tahniah Harimau Muda Melaya. Pasukan bola sepak negara bawah 23 tahun berjaya melakar sejarah apabila layak ke skor akhir Kejohanan Konfederasi Bola Sepak Asia AFC bawah 23 tahun 2018 malam tadi dengan menewaskan pasukan ranking lebih baik iaitu Arab Saudi. Gol pasukan negara telah dijaringkan oleh Daniel Amir pada minit ke-28 separuh masa pertama. Pasukan negara bawah 23 tahun ini merupakan negara ASEAN yang pertama layak dalam kejohanan kali ini. Walaupun pasukan Arab Saudi yang rankingnya lebih baik dan dibarisi oleh 10 orang pemain yang membantu pasukan senior negaranya layak ke World Cup 2018, pasukan bawah 23 tahun negara tetap mampu mempamerkan mutu bola sepak yang lebih baik dan seterusnya layak ke suku akhir. Malaysia sebenarnya berada di dalam kumpulan maut dengan dibarisi oleh pasukan daripada Iraq juara 2014, Arab Saudi naib juara 2014 dan Jordan tempat ketiga 2014. Berkat daripada usaha tanpa jemu dan semangat yang tinggi, pasukan negara berjaya menewaskan gergasi Asia dan seterusnya menempatkan diri ke kelompok 8 pasukan terbaik kejohanan. Berkemungkinan besar lawan Malaysia di suku akhir esok ialah pasukan Korea Selatan. Satu lagi pasukan daripada Asia akan mengiringi Malaysia iaitu pasukan Vietnam jika mereka berjaya mengalahkan Syria esok. Ayuh, seluruh rakyat Malaysia, kita berikan sokongan padu kepada pasukan pelapis negara untuk mara lebih jauh lagi dalam kejohanan ini dan seterusnya dapat memberi sinar serta harapan baru kepada bola sepak negara Malaysia. Malaysia boleh. Sekian sahaja berita untuk edisi ini. Sejahtera bersama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.